Pelajaran 1. Saya mempunyai beberapa rakan yang datang untuk melawat saya bulan Ana, depan. saya ada beberapa kawan yang datang melawat saya bulan depan. Itu menarik. Dari mana kawan-kawan Anda? Mereka berasal dari pelbagai negara di seluruh dunia. Sangat bagus untuk mempunyai kawan dari pelbagai latar belakang. Ya, saya tidak sabar-sabar untuk menunjuan mereka dan menghabiskan masa bersama. Adakah Anda merancang aktiviti atau tempat untuk dikunjungi? Saya berfikir untuk membawa mereka ke beberapa tarikan pelancongan popular di bandar kami. Itu ide yang bagus. Mereka akan dapat mengalami budaya tempatan. Saya juga ingin memperkenalkan mereka ke restoran dan kafe kegemaran kami. Mereka akan menghargai mencuba pelbagai jenis masakan. Sudah tentu. Makanan adalah cara terbaik untuk berhubung dan berkongsi pengalaman. Adakah rakan Anda mempunyai minat atau pilihan tertentu? Ya, saya telah bertanya kepada mereka tentang pilihan mereka untuk menjadikan lawatan mereka menyeronokkan. Itu memikirkan awak, John. Mereka akan menghargai pemikiran itu. Saya mahu mereka mempunyai masa yang tidak dapat dilupakan semasa lawatan mereka. Saya pasti mereka akan mempunyai pengalaman hebat dengan Anda sebagai panduan mereka. Terima kasih, Ana. Saya teruja untuk mencipta kenangan baru bersama-sama. Ia sentiasa istimewa untuk menghabiskan masa dengan rakan-rakan, terutamanya dari pelbagai bahagian dunia. Saya setuju, Ana. Ia adalah peluang untuk belajar, berkembang, dan mengukuhkan hubungan kita. Nikmati persediaan, John. Saya harap Anda semua mempunyai masa yang indah. Terima kasih, Ana. Saya akan memastikan untuk menunjuan kepada mereka yang terbaik dari apa yang ditawarkan oleh bandar Saya kami. pasti mereka akan menghargai detik-detik dan menghargai keramahan Anda. Saya berterima kasih atas persahabatan mereka dan peluang untuk mencipta kenangan yang berkekalan. Persahabatan tidak tahu sempadan. Bersenang-senang dengan kawan-kawan Anda, John. Terima kasih, Ana. Saya akan memastikan ia adalah lawatan yang tidak dapat dilupakan untuk kita semua. Pelajaran 2. Saya pernah menjadi kemas ketika saya masih kecil. Ana, saya dulu bersikap kemas ketika saya masih kecil. Betul-betul? Bagaimana begitu? Beritahu saya lebih banyak lagi. Saya akan meninggalkan mainan saya tersebar di seluruh tempat. Kedengarannya seperti tingkah laku kanak-kanak biasa. Ya, ibu bapa saya selalu memberitahu saya untuk membersihkan bilik saya. Adakah Anda merasa sukar untuk memastikan perkara teratur? Ya, saya berjuang untuk menjaga keadaan teratur pada masa itu. Adalah biasa bagi anak-anak untuk menjadi kemas ketika mereka meneroka dan bermain. Saya rasa saya lebih berminat untuk bermain daripada membersihkan. Itu boleh difahami. Masa bermain adalah penting untuk kanak-kanak. Apabila saya semakin tua, saya belajar betapa pentingnya teratur. Sangat bagus bahawa Anda mengembangkan kemahiran itu dari masa ke masa. Ya, teratur membantu saya tetap fokus dan cekap sekarang. Ia adalah kemahiran yang berharga untuk dimiliki dalam banyak aspek kehidupan. Sudah tentu, ia membuat perbezaan positif bagi saya. Pernahkah Anda menemui strategi yang berfungsi dengan baik untuk Anda? Ya, saya pastikan mempunyai tempat yang ditetapkan untuk barang-barang saya. Skim pendekatan pintar. Ia membantu menjaga keadaan kemas. Saya juga cuba membersihkan diri saya semasa saya berjalan. Skim kebiasaan yang baik untuk berkembang. Ia menjimatkan masa dan usaha kemudian. Ia berlaku,
Dan ia juga memberi saya rasa tenang dan ketenteraman. Ia memuaskan apabila perkara disusun, bukan? Pasti. Ia membantu mewujudkan persekitaran hidup yang menyenangkan. Saya gembira Anda telah belajar untuk menjadi lebih teratur, John. Terima kasih, Anna. Ia merupakan perubahan positif dalam hidup saya. Tidak pernah terlambat untuk mengembangkan tabiat yang baik. Sudah tentu, Anna. Saya terus berusaha untuk penambahbaikan. Nah, saya mengagumi kemajuan Anda. Teruskan kerja yang baik. Terima kasih atas dorongan Anda, Anna. Saya menghargainya. Awak selamat datang, John. Ingat, langkah-langkah kecil membawa kepada perubahan besar. Saya akan ingat itu. Terima kasih, Anna. Pelajaran 3. Saya mendengar Anda ingin tetap cergas sekarang. Anna, saya dengar awak suka tetap cergas sekarang. Ya, betul. Saya seronok menjaga kesihatan saya. Itu hebat. Apakah jenis aktiviti yang Anda lakukan untuk kekal cergas? Saya pergi berlari dan melakukan beberapa latihan-latihan kekuatan. Berlari adalah cara yang baik untuk meningkatkan kecergasan kardiovaskular. Ia juga cara terbaik untuk membersihkan fikiran saya dan melegakan tekanan. Saya dapat membayangkan perasaan kebebasan semasa berlari. Ia menyegarkan untuk berada di luar rumah dan berhubung dengan alam semula jadi. Adakah Anda mempunyai laluan atau laluan kegemaran yang Anda lalui? Saya suka berlari di sepanjang tepi sungai berhampiran tempat saya. Kedengarannya seperti laluan yang indah dan damai. Ia pasti membantu saya berehat dan menikmati persekitaran. Bagaimana dengan latihan-latihan kekuatan Anda? Ada yang khusus? Saya melakukan senaman berat badan seperti push-up, squats, dan papan. Itu adalah latihan yang berkesan untuk membina kekuatan dan menegangkan otot. Ya, mereka memerlukan peralatan minimum dan boleh dilakukan di mana sahaja. Itu mudah. Anda tidak memerlukan gimnasium untuk kekal cergas. Tepat. Saya suka fleksibiliti bersenam di rumah atau di luar rumah. Ia memberi inspirasi untuk melihat dedikasi Anda terhadap kecergasan, Anna. Terima kasih, John. Ia menjadi bahagian penting dalam gaya hidup saya. Pernahkah Anda melihat perubahan positif sejak Anda bermula? Pasti. Saya mempunyai lebih banyak tenaga dan merasa lebih kuat secara keseluruhan. Itu hebat. Sungguh menakjubkan apa yang boleh dilakukan oleh senaman biasa. Itu benar. Menjaga badan kita adalah penting untuk kesejahteraan kita. Anda memberikan contoh yang hebat, Anna. Teruskan kerja yang baik. Terima kasih, John. Saya menggalakkan Anda untuk mencari aktiviti yang Anda nikmati juga. Saya pasti akan mengingatnya. Semangat Anda memberi inspirasi. Saya gembira mendengarnya, John. Mari kita saling menyokong dalam perjalanan kecergasan kami. Sudah tentu, Anna. Bersama-sama, kita dapat mencapai matlamat kesihatan kita. Skim semangat, John. Berikut adalah gaya hidup yang sihat dan aktif. Pelajaran 4. Saya mendengar Anda tidak biasa bimbang tentang wang. Anna, saya dengar awak tak biasa risau tentang wang. Ya, itu betul. Saya cuba untuk tidak menekankan mengenainya. Itu mengagumkan.
Bagaimana Anda berjaya tidak bimbang? Saya fokus untuk berterima kasih atas apa yang saya ada sebaliknya. Skim pemikiran positif yang perlu dimiliki. Kesyukuran adalah penting. Saya percaya bimbang tidak menyelesaikan masalah, jadi saya cuba tetap tenang. Skim pendekatan yang bijak. Bimbang hanya menambah tekanan yang tidak perlu. Tepat. Saya mengutamakan hidup dengan cara saya dan memperhatikan perbelanjaan saya. Hidup dengan cara Anda adalah cara yang baik untuk mengekalkan kestabilan keuangan. Saya juga coba menjimatkan wang dan merancang untuk masa depan. Menyimpan adalah tabiat pintar. Ia memberikan rasa aman. Ya, mempunyai kusen keuangan memberikan ketenangan fikiran. Adakah Anda mempunyai petua untuk menguruskan wang dengan berkesan? Saya menetapkan belanjawan dan mengesan perbelanjaan saya untuk terus mengikuti perkara. Penganggaran adalah penting untuk kawalan keuangan. Saya juga mengelakkan pembelian impulsif dan mengutamakan keperluan saya daripada kehendak. Skim pendekatan yang berdisiplin. Ia membantu mengelakkan perbelanjaan yang tidak perlu. Ia mengambil masa untuk mengembangkan tabiat ini, tetapi mereka telah melayani saya Ia dengan memberi baik. inspirasi untuk melihat tanggungjawab keuangan Anda, Anna. Terima kasih, John. Ia adalah proses pembelajaran yang berterusan. Saya menghargai perspektif Anda. Ia juga sesuatu yang boleh saya usahakan. Membangunkan hubungan yang sihat dengan wang adalah penting untuk semua orang. Saya setuju. Ini mengenai mencari keseimbangan dan memperhatikan pilihan kita. Sudah tentu, John. Wang tidak boleh memakan kebahagiaan kita. Kata-kata bijak, Anna. Terima kasih kerana berkongsi pandangan Anda. Awak selamat datang, John. Mari kita terus mengutamakan kesejahteraan kita daripada kebimbangan mengenai wang. Saya bersama awak dalam hal itu, Anna. Berikut adalah pemikiran tanpa bimbang dan kestabilan keuangan. Semoga untuk itu, John. Semoga kita dapati kedamaian dan kepuasan dalam semua aspek kehidupan kita. Pelajaran 5. Saya mendengar Anda dari Argentina. Hai, Anna. Saya dengar awak dari Argentina. Ya, betul. Saya berasal dari Argentina. Itu menakjubkan. Di mana bahagian Argentina Anda berasal? Saya dari Buenos Aires, ibu kota. Buenos Aires terkenal dengan budayanya yang meriah, bukan? Ya, ia adalah sebuah bandar yang penuh dengan seni, musik, dan tarian tango. Tarian tango terdengar menarik. Pernahkah Anda mencobanya? Ya, saya telah mengambil pelajaran tango kembali di Argentina. Itu mengagumkan. Saya ingin melihat awak menari suatu hari nanti. Mungkin saya boleh tunjukkan beberapa langkah pada masa yang sama. Itu akan menjadi hebat. Saya teruja untuk mengetahui lebih lanjut mengenai budaya Anda. Saya dengan senang hati akan berkongsi lebih lanjut mengenai Argentina dengan Anda. Apakah beberapa hidangan tradisional Argentina yang Anda nikmati? Empanadas dan asado populer di Argentina. Empanadas terdengar sedap. Apa yang mereka dipenuhi? Empanadas boleh mempunyai pelbagai tampalan seperti daging, keju, atau sayur-sayuran. Saya semakin lapar hanya memikirkannya. Adakah Anda mempunyai kegemaran?
Kegemaran saya ialah empanada tradisional yang penuh daging. Saya ingin mencoba suatu hari nanti. Argentina terkenal dengan daging lembunya, bukan? Ya, Argentina terkenal dengan daging lembu berkualiti tinggi. Saya dapat membayangkan rasa yang lazat. Ia mesti menakjubkan. Iya pasti. Budaya memanggang kuat di Argentina. Kedengarannya seperti syurga pencinta daging. Iya pasti. Asado, atau barbeque, adalah tradisi yang dikasihi. Saya tidak sabar untuk meneroka lebih banyak budaya dan masakan Argentina. Saya gembira awak berminat, John. Banyak yang boleh ditemui. Terima kasih kerana berkongsi sekilas Argentina dengan saya, Ana. Awak selamat datang, John. Saya gembira untuk berkongsi warisan saya dengan Anda. Saya berterima kasih kerana mempunyai Anda sebagai kawan dari Argentina. Begitu juga, John. Persahabatan yang merapatkan budaya adalah istimewa. Sudah tentu, Ana. Mari kita terus belajar dan meraihkan perbezaan kita. Kedengarannya seperti rancangan, John. Semoga untuk persahabatan dan penerokaan budaya. Pelajaran 6. Saya mendengar Anda menyemak tajuk utama setiap hari. Ana, saya dengar awak memeriksa tajuk utama setiap hari. Ya, itu betul. Saya suka terus dimaklumkan. Itu tabiat yang baik. Apakah sumber yang biasanya Anda gunakan? Saya membaca laman web berita dan mengikuti saluran berita yang dipercayai. Adalah penting untuk mendapatkan maklumat dari sumber yang boleh dipercayai. Sudah tentu. Saya mengutamakan ketepatan dan kredibiliti. Bagaimana Anda sentiasa dikemas kini dengan berita terkini? Saya bertujuan untuk memeriksa tajuk utama pada waktu pagi. Skim cara yang baik untuk memulakan hari dengan dimaklumkan. Ia membantu saya menyedari apa yang berlaku di dunia. Adakah Anda mempunyai topik berita kegemaran yang Anda ikuti? Saya berminat dengan berita dunia, politik, dan sains. Ini adalah subjek yang pelbagai dan penting untuk dimaklumkan. Saya percaya kekal bermaklumat membantu saya memahami dunia dengan lebih baik. Sangat bagus untuk mempunyai perspektif yang luas mengenai isu-isu semasa. Ya, ia membolehkan saya terlibat dalam perbualan yang bermakna juga. Itu benar. Berdimaklumkan membantu dalam perbincangan dan perbahasan. Ia juga membantu saya membentuk pendapat saya sendiri berdasarkan fakta. Skim aspek penting dalam pemikiran kritis. Saya setuju. Adalah penting untuk berfikir secara kritis mengenai maklumat yang kita gunakan. Adakah Anda mempunyai petua untuk seseorang yang ingin mula memeriksa tajuk utama dengan kerap? Mulakan dengan mencari sumber berita bereputasi yang sesuai dengan minat Anda. Ini adalah langkah pertama yang baik untuk memastikan maklumat yang boleh dipercayai. Juga, ketepikan masa tertentu untuk membaca tajuk utama setiap hari. Konsistensi adalah kunci ketika mengembangkan tabiat. Ya, dan ingat untuk mendekati berita dengan fikiran terbuka. Itu peringatan yang berharga, Ana. Terima kasih kerana berkongsi. Awak selamat datang, John. Tetap ingin tahu dan bermaklumat. Saya akan, Ana. Berikut adalah untuk kekal dikemas kini dan bermaklumat dengan baik bersama-sama. Semoga untuk itu, John. Mari kita terus belajar dan berkembang melalui pengetahuan. Pelajaran 7.
adakah Anda perasan bahwa bas di sini tua dan perlahan? Anna, adakah Anda perasan bahwa bas di sini tua dan perlahan? Ya, saya ada. Kadang-kadang boleh mengecewakan. Itu benar. Bas yang perlahan boleh membuat perjalanan lebih lama. Dan bas yang lebih tua juga tidak begitu selesa. Skim kelemahan. Kami boleh menggunakan bas yang lebih moden dan cekap. Saya setuju. Bas yang lebih baru akan memberikan pengalaman yang lebih baik untuk penumpang. Isu lain ialah pencemaran yang disebabkan oleh bas lama ini. Ya, ia berkaitan dengan alam sekitar dan kesihatan kita. Kita harus menggalakkan penggunaan pilihan pengangkutan yang lebih bersih dan hijau. Sudah tentu. Melabur dalam bas mesra alam akan bermanfaat. Ia akan membantu mengurangkan pencemaran udara dan meningkatkan kualiti udara. Dan ia akan menyumbang kepada masa depan yang lebih mampan. Adakah Anda fikir ada rancangan untuk mengemas kini armada bas? Saya tidak pasti, tetapi ia patut diperiksa. Mungkin kita dapat meningkatkan kesedaran tentang keperluan untuk bas yang lebih baik. Itu idea yang baik. Kita boleh memulakan perbualan dan menganjurkan perubahan. Setiap langkah kecil penting ke arah sistem pengangkutan yang lebih baik. Tepat. Mari kita berusaha ke arah penyelesaian yang lebih cekap dan mesra alam. Saya gembira kami berkongsi kebimbangan yang sama, Anna. Saya juga, John. Bersama-sama, kita boleh membuat perbezaan. Mari kita teruskan perbualan dan cari cara untuk membawa perubahan positif. Saya bersama awak dalam hal itu, John. Usaha kami boleh membawa kepada masa depan yang lebih baik untuk Terima semua kasih orang. kerana membincangkan topik penting ini, Anna. Awak selamat datang, John. Sentiasa baik untuk mengadakan perbualan ini dan mengambil tindakan. Berikut adalah sistem pengangkutan yang lebih hijau dan lebih cekap. Semoga untuk itu, John. Mari kita jadikan ia berlaku. Pelajaran 8. Adakah Anda pernah mendengar tentang cukai tinggi ke atas kereta? Anna, adakah Anda pernah mendengar tentang cukai tinggi ke atas kereta? Ya, agak mahal untuk memiliki kereta di sini. Itu malang. Adakah cukai yang tinggi memberi kesan kepada ramai orang? Ya, ia menjadikan pemilikan kereta kurang berpatutan bagi banyak orang. Saya boleh bayangkan ia menjadi beban kepada kewangan rakyat. Ia boleh berlaku, terutamanya bagi mereka yang mempunyai pendapatan yang lebih Adakah rendah. terdapat sebab yang diberikan untuk cukai kereta yang tinggi? Ia sering dibenarkan sebagai cara untuk mengurangkan kesesakan lalu lintas dan pencemaran. Saya nampak. Mereka menggunakannya sebagai penghalang untuk mengehadkan penggunaan kereta. Ya, ia bertujuan untuk mempromosikan mod pengangkutan alternatif. Adakah terdapat insentif untuk menggalakkan pilihan pengangkutan yang lebih hijau? Sesetengah bandar menawarkan insentif untuk menggunakan pengangkutan awam atau berbasikal. Ini adalah langkah positif ke arah mengurangkan pencemaran. Ia adalah, dan ia juga membantu mengurangkan kesesakan lalu lintas. Saya rasa ia adalah pertukaran antara kemudahan dan kemampanan. Ya, mencari keseimbangan adalah kunci untuk sistem pengangkutan yang lebih baik. Adakah Anda fikir cukai kereta yang tinggi telah berkesan? Sukar untuk dikatakan. Ia bergantung kepada pelbagai faktor. Akan menarik untuk melihat kesannya terhadap penggunaan kereta. Pasti.
Meneliti kesannya dapat memberikan pandangan yang berharga. Saya harap pendapatan cukai digunakan untuk penambahbaikan infrastruktur. Itu akan menjadi ideal untuk melihat faedah nyata dari cukai. Mari kita maklumkan dan lihat apakah ada perubahan yang dicadangkan. Setuju. Adalah penting untuk mengetahui sebarang perkembangan. Terima kasih kerana membincangkan topik ini, Anna. Ia berwawasan. Awak selamat datang, John. Sentiasa baik untuk bertukar perspektif. Berikut adalah sistem pengangkutan yang mampan dan boleh diakses. Semoga untuk itu, John. Mari kita terus meneroka cara untuk memperbaikinya. Pelajaran 9. Adakah Anda tahu di mana sebuah kedai buku? Anna, adakah Anda tahu di mana sebuah kedai buku? Ya, ada satu di bawah jalan. Terima kasih, Anna. Saya ingin membeli buku baru. Awak selamat datang, John. Nikmati membeli belah buku Anda. Akan lakukan. Adakah Anda mempunyai cadangan buku? Genre apa yang Anda minati? Saya suka buku misteri dan fiction science. Dalam kes itu, saya cadangkan untuk melihat Dagel with the Dragon Tattoo oleh Stieg Larsson dan Dune oleh Frank Herbert. Kedengarannya menarik. Saya akan cari mereka. Terima kasih, Anna. Awak selamat datang, John. Selamat membaca. Sama dengan awak, Anna. Selamat hari yang indah. Awak juga, John. Berhati-hati dan nikmati lawatan kedai buku Anda. Pelajaran 10. Adakah Anda lebih suka haiwan peliharaan besar atau haiwan kecil? Anna, adakah Anda lebih suka haiwan peliharaan besar atau haiwan kecil? Dan mengapa? Saya lebih suka haiwan kesayangan kecil kerana mereka lebih mudah dikendalikan. Itu masuk akal. Haiwan peliharaan kecil memerlukan ruang yang kurang. Ya, mereka boleh selesa di pangsapuri atau rumah yang lebih kecil. Apakah beberapa contoh haiwan peliharaan kecil yang Anda suka? Saya suka kucing dan anjing kecil seperti Chihuahuas atau Pomeranian. Anjing kecil dan kucing boleh menjadi sahabat yang hebat. Mereka juga lebih mudah dikendalikan dan dijaga. Bagaimana dengan awak, John? Adakah Anda lebih suka haiwan peliharaan besar atau kecil? Saya sebenarnya lebih suka haiwan peliharaan besar seperti Labrador Retrievers atau Golden Retrievers. Anjing besar boleh menjadi sangat mesra dan bagus untuk aktiviti luar. Ya, mereka boleh menjadi sahabat yang sangat baik untuk pengembaraan. Haiwan peliharaan besar memerlukan lebih banyak ruang dan senaman. Itu benar, dan mereka mungkin memerlukan lebih banyak dandanan juga. Sangat menarik bagaimana pilihan kami berbeza apabila ia berkaitan dengan haiwan peliharaan. Ya, ia bergantung kepada gaya hidup dan pilihan peribadi kita. Pada akhirnya, perkara yang paling penting ialah memberi cinta dan penjagaan kepada haiwan peliharaan kita, tanpa mengira saiznya. Sudah tentu, John. Haiwan peliharaan membawa kegembiraan dan persahabatan kepada kehidupan kita. Terima kasih kerana berkongsi pendapat Anda, Anna. Awak selamat datang, John. Ia sentiasa baik untuk membincangkan haiwan peliharaan. Sesungguhnya. Selamat hari yang indah, Anna. Awak juga, John. Berhati-hati dan nikmati masa Anda dengan haiwan kesayangan Anda, apa sahaja saiznya. Pelajaran 11. Bagaimana Anda mencari kehidupan universiti setakat ini? Anna,
Bagaimana awak mencari kehidupan universiti setakat ini? Ini cukup pengalaman, John. Bagaimana dengan awak? Saya juga menikmatinya. Banyak yang perlu diterokai dan belajar. Sudah tentu. Persekitaran akademik merangsang dan mencabar. Saya setuju. Profesor berpengetahuan dan bersemangat tentang mata pelajaran mereka. Ia memberi inspirasi untuk dikelilingi oleh pelajar yang didorong dan bermotivasi. Saya juga kagum dengan pelbagai aktiviti ekstrakurikuler yang ada. Ya, menyertai kelab dan organisasi telah membolehkan saya mengejar kepentingan saya. Ini adalah cara terbaik untuk bertemu orang baru dan membuat kawan sepanjang hayat. Pasti. Aspek sosial kehidupan universiti menarik dan dinamik. Adakah Anda menghadapi cabaran menyesuaikan diri dengan kehidupan universiti? Pengurusan masa agak mencabar, tetapi saya belajar untuk memberi keutamaan. Saya boleh mengaitkan. Mengimbangi kerja kursus, tugasan, dan kehidupan peribadi memerlukan perancangan. Benar. Tetapi ia juga masa pertumbuhan peribadi dan penemuan diri. Sudah tentu. Universiti menyediakan platform untuk kami meneroka minat dan minat kami. Dan ia menyediakan kami untuk kerjaya masa depan dan aspirasi profesional kami. Kemudahan dan sumber kampus juga mengagumkan. Perpustakaan, makmal, dan ruang belajar sangat penting untuk kejayaan akademik kami. Saya menghargai perkhidmatan sokongan yang ditawarkan, seperti tunjuk ajar dan kaunseling kerjaya. Mereka memberikan bimbingan yang berharga dan membantu kami menavigasi kehidupan universiti. Jangan lupa tentang acara sosial dan tradisi kampus. Mereka menambah rasa keseronokan dan semangat komuniti kepada pengalaman universiti kami. Secara keseluruhan, kehidupan universiti adalah bab yang unik dan tidak dapat dilupakan dalam kehidupan kita. Sudah tentu, John. Mari kita ambil setiap peluang dan memanfaatkannya sepenuhnya. Saya tidak dapat bersetuju lagi, Anna. Inilah perjalanan universiti yang memuaskan dan bermanfaat. Pelajaran 12. Adakah Anda mempertimbangkan untuk mendapatkan pinjaman gadai janji Anna, harta? adakah Anda mempertimbangkan untuk mendapatkan pinjaman gadai janji harta? Ya, John. Saya berfikir untuk membeli rumah dan meneroka pilihan gadai janji. Itu keputusan yang besar. Adakah Anda telah meneliti pelbagai jenis pinjaman gadai janji? Saya ada. Terdapat gadai janji kadar tetap dan kadar boleh disesuaikan untuk dipertimbangkan. Apakah perbezaan antara keduanya? Gadai janji kadar tetap mempunyai kadar faedah yang konsisten sepanjang tempoh pinjaman, manakala gadai janji kadar yang boleh disesuaikan mempunyai kadar berubah-ubah yang boleh berubah dari masa ke Menarik. masa. Pernahkah Anda memikirkan bayaran pendahuluan? Ya, saya menyimpan untuk bayaran pendahuluan, iaitu peratusan harga pembelian rumah. Adalah penting untuk mempunyai simpanan yang cukup untuk bayaran pendahuluan untuk mendapatkan gadai janji. Sudah tentu. Pemberi pinjaman sering memerlukan bayaran pendahuluan untuk memenuhi syarat untuk pinjaman gadai janji. Adakah Anda menyemak skor kredit Anda? Ia memberi kesan kepada kelayakan gadai janji. Ya, saya telah memantau skor kredit saya dan berusaha memperbaikinya. Itu langkah yang baik. Skor kredit yang lebih tinggi boleh membawa kepada syarat pinjaman yang lebih baik. Saya juga mempertimbangkan tempoh pinjaman. Ia boleh menjejaskan pembayaran bulanan.
Syarat pinjaman yang lebih pendek biasanya mempunyai bayaran bulanan yang lebih tinggi tetapi kos faedah keseluruhan yang lebih rendah. Syarat pinjaman yang lebih lama mungkin mempunyai bayaran bulanan yang lebih rendah tetapi kos faedah yang lebih tinggi dari masa ke masa. Adakah Anda mula membandingkan kadar faedah dari pemberi pinjaman yang berbeza? Ya, saya telah meneliti dan mendapatkan sebut harga daripada pelbagai pemberi pinjaman untuk mencari kadar yang kompetitif. Adalah penting untuk berbelanja dan membandingkan tawaran untuk mendapatkan tawaran terbaik. Pasti. Saya ingin mencari pinjaman gadai janji dengan syarat dan kadar yang menggalakkan. Adakah Anda mempertimbangkan untuk mendapatkan pradiluluskan untuk pinjaman gadai janji? Ya, prakelulusan boleh memberi saya idea yang lebih baik tentang bajet saya dan menjadikan proses pembelian rumah lebih lancar. Itu langkah bijak. Prakelulusan menunjukkan penjual bahawa Anda pembeli yang serius. Saya juga akan mengambil kira kos lain seperti cukai harta tanah dan insurans. Titik yang baik. Perbelanjaan tersebut harus dipertimbangkan dalam kemampuan keseluruhan harta tanah. Ini adalah proses yang komprehensif, tetapi saya teruja dengan kemungkinan memiliki rumah. Saya doakan semoga berjaya, Ana. Membeli rumah adalah tonggak penting. Terima kasih, John. Saya akan memastikan untuk menilai pilihan saya dengan teliti dan membuat keputusan yang tepat. Pelajaran 13. Adakah Anda fikir bimbingan ibu bapa penting untuk kanak-kanak? Ana, adakah Anda fikir bimbingan ibu bapa penting untuk kanak-kanak? Sudah tentu, John. Ibu bapa memainkan peranan penting dalam membimbing anak-anak mereka. Apakah beberapa bidang di mana bimbingan ibu bapa diperlukan? Ibu bapa memberikan bimbingan dalam bidang seperti pendidikan, nilai, dan kemahiran hidup. Bagaimanakah ibu bapa boleh membimbing anak-anak mereka dalam pendidikan? Mereka boleh menggalakkan belajar, menyediakan sumber, dan menyokong matlamat akademik mereka. Dan bagaimana dengan pengajaran nilai? Ibu bapa dapat menanamkan nilai-nilai seperti kejujuran, kebaikan, dan rasa hormat melalui tindakan dan perbualan mereka. Ibu bapa juga boleh membimbing anak-anak mereka dalam mengembangkan kemahiran hidup penting. Seperti? Kemahiran seperti komunikasi, penyelesaian masalah, dan membuat keputusan. Penting bagi ibu bapa untuk menjadi model peranan positif, bukan? Sudah tentu. Kanak-kanak sering belajar dengan memerhatikan tingkah laku ibu bapa mereka. Bagaimana dengan menetapkan sempadan dan disiplin? Menetapkan sempadan yang sesuai dan disiplin yang konsisten membantu kanak-kanak memahami had dan akibat. Bagaimanakah ibu bapa boleh membimbing anak-anak dalam membuat pilihan yang baik? Mereka dapat membantu kanak-kanak memahami potensi hasil pilihan mereka dan memberikan panduan untuk membuat keputusan yang bijak. Bagaimana jika ibu bapa tidak bersetuju dengan aspek bimbingan tertentu? Adalah penting bagi ibu bapa untuk mengadakan perbincangan terbuka dan hormat untuk mencari jalan persamaan. Apakah peranan komunikasi dalam bimbingan ibu bapa? Pelajaran 14. Adakah Anda pernah memikirkan perjalanan ke Kutub Utara? Ana, adakah Anda pernah memikirkan perjalanan ke Kutub Utara? Ya, John. Ia adalah idea yang menarik untuk meneroka destinasi yang unik. Apa yang menarik Anda ke Kutub Utara? Keindahan murni wilayah Arktik dan peluang untuk menyaksikan persekitaran kutub. Ia mesti menjadi pengalaman yang luar biasa untuk melihat ais kutub dan hidupan liar dari dekat. Sudah tentu. Hidupan liar Arktik,
seperti beruang kutub dan anjing laut, adalah pemandangan untuk dilihat. Betapa mencabarnya untuk mencapai kutub utara? Ia adalah lokasi terpencil dan ekstrem, jadi ia pasti memerlukan perancangan dan penyediaan yang teliti. Apakah jenis pengangkutan yang akan Anda pilih untuk perjalanan? Kemungkinan besar, kapal pemecah ais atau ekspedisi berpandu akan menjadi pilihan yang paling selamat dan paling praktikal. Sangat menakjubkan untuk berlayar melalui perairan berais dan menyaksikan pemandangan Arktik. Pasti, gunung es yang luas dan lanskap beku akan menjadi impian juru gambar. Saya tertanya-tanya bagaimana rasanya mengalami cahaya siang atau kegelapan yang berterusan di kutub utara. Ia akan menjadi sensasi unik untuk menyaksikan hari kutub atau fenomena malam kutub. Adakah terdapat aktiviti atau pengembaraan khusus yang Anda ingin coba semasa di kutub utara? Kereta luncur anjing, memancing ais, dan mungkin juga bersemah di atas ais akan menjadi pengalaman yang mendebarkan. Kedengarannya seperti pengembaraan seumur hidup. Tetapi kita juga harus mempertimbangkan kesan alam sekitar. Sudah tentu. Amalan perjalanan mampan dan menghormati ekosistem Arktik yang rapuh harus menjadi keutamaan. Adakah terdapat langkah berjaga-jaga keselamatan atau pertimbangan yang perlu kita ingat? Ya, dilengkapi dengan pakaian yang betul, alat navigasi, dan mengikuti panduan pemandu yang berpengalaman adalah penting. Adalah penting untuk mengutamakan keselamatan dalam persekitaran yang melampau. Pasti. Keadaan cuaca dan bahaya yang berpotensi memerlukan berhati-hati dan kesediaan. Walaupun terdapat cabaran, perjalanan ke kutub utara akan memberikan kenangan yang tidak dapat dilupakan. Ini akan menjadi perjalanan sekali seumur hidup yang akan meninggalkan kesan yang berkekalan. Mari kita simpan kutub utara dalam senarai baldi perjalanan kami, Anna. Ini adalah pengembaraan yang patut diikuti. Sudah tentu, John. Meneroka Arktik dan mengalami keajaibannya akan menjadi impian yang menjadi kenyataan. Pelajaran 15. Adakah Anda pernah mengalami gempa bumi? Anna, adakah Anda pernah mengalami gempa bumi? Ya, John. Saya telah mengalami beberapa gempa bumi pada masa lalu. Ia pasti menakutkan. Seperti apa itu? Ini adalah pengalaman yang menakutkan dan menggembirakan apabila tanah mula gemetar. Bagaimanakah kita boleh kekal selamat semasa gempa bumi? Penting untuk drop, kadir, and hold on. Masuk di bawah perabot yang kukuh dan lindungi kepala dan leher Anda. Apa yang perlu kita lakukan selepas gegaran berhenti? Setelah gegaran berhenti, kita harus memeriksa kecederaan dan bahaya yang berpotensi di persekitaran kita. Adakah terdapat sebarang langkah yang boleh kita ambil untuk mempersiapkan gempa bumi? Ya, kita harus mempunyai kit kecemasan dengan keperluan seperti makanan, air, dan lampu suluh. Bagaimana dengan mengamankan perabot dan objek berat di rumah kita? Menjamin mereka untuk mengelakkan mereka jatuh semasa gempa bumi adalah idea yang baik. Adakah terdapat tanda-tanda amaran sebelum gempa bumi berlaku? Tidak selalu, tetapi kadang-kadang haiwan mungkin berkelakuan luar biasa atau mungkin terdapat gegaran kecil, yang dikenali sebagai gegaran depan. Bagaimanakah saintis mengukur saiz gempa bumi? Para saintis menggunakan skala Richter atau skala magnitud momen untuk mengukur magnitud gempa bumi. Bolehkah gempa bumi menyebabkan bahaya lain? Ya, gempa bumi boleh mencetuskan tsunami, tanah runtuh, dan juga kesan sekunder seperti kebakaran.
adalah penting untuk bersedia dan dimaklumkan mengenai keselamatan gempa bumi. Sudah tentu. Mengetahui apa yang perlu dilakukan dapat menyelamatkan nyawa dan meminimumkan kerosakan. Apa yang boleh kita lakukan untuk menyokong komuniti yang terjejas oleh gempa bumi? Menderma kepada organisasi yang bereputasi atau sukarelawan boleh membantu memberikan bantuan dan bantuan kepada mereka yang memerlukan. Adalah penting untuk berkumpul dan saling menyokong semasa-masa yang mencabar. Pasti. Perpaduan dan ketahanan adalah kunci dalam pulih dari kesan gempa bumi. Mari kita maklumkan dan menyebarkan kesedaran tentang keselamatan gempa bumi, Ana. Sudah tentu, John. Kesediaan dan pengetahuan boleh membuat perbezaan besar di kawasan yang terdedah kepada gempa bumi. Pelajaran 16. Bukankah nyamuk menjengkelkan? Ana, bukankah nyamuk menjengkelkan? Ya, ia boleh menjadi agak mengganggu. Saya selalu digigit nyamuk semasa musim panas. Saya juga, gigitan mereka sangat gatal. Pernahkah Anda menemui cara yang berkesan untuk menghalau nyamuk? Menggunakan semburan penghalau nyamuk membantu sedikit. Saya juga menggunakan kelambu ketika tidur. Skim idea yang baik untuk menjauhkan mereka pada waktu malam. Saya harap ada cara untuk menghilangkan nyamuk sepenuhnya. Ia akan menjadi bagus, tetapi mereka adalah bahagian semula jadi ekosistem. Saya rasa kita perlu mencari cara untuk hidup bersama dengan mereka. Pasti, mari kita fokus untuk meminimumkan kesannya. Saya akan memastikan persekitaran saya bersih dan mengeluarkan air bertakung. Itu penting kerana nyamuk membiak di dalam air berdiri. Kita juga harus memakai lengan panjang dan seluar untuk melindungi diri kita sendiri. Titik yang baik, menutup dapat membantu mengurangkan gigitan nyamuk. Walaupun mereka mengganggu, nyamuk mengingatkan kita untuk menghargai kepelbagaian serangga. Itu benar. Mereka mempunyai peranan mereka dalam ekosistem. Mari kita tetap proaktif dalam melindungi diri kita daripada nyamuk. Setuju, dan mari kita menikmati aktiviti luar sambil mengambil langkah berjaga-jaga yang diperlukan. Terima kasih kerana membincangkan perkara ini, Ana. Adalah baik untuk berkongsi strategi. Awak selamat datang, John. Bersama-sama, kita dapat meminimumkan gangguan nyamuk. Sudah tentu. Selamat hari, Ana. Awak juga, John. Berhati-hati dan kekal bebas nyamuk. Pelajaran 17. Saya rasa buku itu ada di atas meja saya. Ana, saya rasa buku itu ada di atas meja saya. Adakah Anda pasti? Adakah Anda memeriksa di sana? Saya belum memeriksa, tetapi saya ingat meninggalkannya di sana. Mari kita pergi dan lihat apakah ia sebenarnya ada di meja Anda. Idea yang baik. Mari kita pergi bersama dan cari tahu. Lihat, inilah. Buku itu memang ada di meja Anda. Oh, hebat. Saya gembira saya menjumpainya. Terima kasih, Ana. Awak selamat datang, John. Saya gembira kami menemuinya. Saya menghargai bantuan Anda. Sekarang saya boleh terus membaca. Nikmati bacaan Anda, John. Beritahu saya jika Anda memerlukan apa-apa lagi. Saya akan. Terima kasih sekali lagi, Ana. Awak kawan yang hebat. Tiada masalah, John. Saya sentiasa di sini untuk membantu Anda.
Saya bernasib baik kerana mempunyai awak sebagai kawan. Selamat hari yang hebat. Awak juga, John. Berhati-hati dan nikmati buku Anda. Pelajaran 18. Saya hanya perlu tidur. Ana, saya hanya perlu tidur. Saya faham, John. Anda mesti letih. Ya, saya mempunyai hari yang panjang dan boleh berehat. Tidur jika boleh. Ia boleh membantu meremajakan Anda. Kedengarannya seperti idea yang baik. Saya akan mencari tempat yang selesa. Pastikan Anda menetapkan penggera jika Anda mempunyai sebarang kewajipan kemudian. Saya tidak mahu tidur berlebihan. Terima kasih, Ana. Tiada masalah, John. Semua orang memerlukan rehat untuk mengisi semula. Saya menghargai pemahaman Anda. Selamat hari, Ana. Awak juga, John. Nikmati tidur Anda dan jaga diri Anda. Terima kasih, Ana. Jumpa nanti. Selamat tinggal, John. Berhati-hati dan dapatkan tidur yang baik. Pelajaran 19. Jaket Anda kelihatan luar biasa. Ana, jaket awak kelihatan hebat. Terima kasih, John. Saya juga sangat menyukainya. Warna dan gaya sesuai dengan Anda dengan sempurna. Saya gembira Anda fikir begitu. Ia adalah salah satu jaket kegemaran saya. Di manakah Anda mendapatkannya? Saya mungkin mahu mendapatkannya juga. Saya membelinya dari butik tempatan di pusat bandar. Saya perlu menyemaknya. Ia adalah pilihan fashion yang hebat. Terima kasih, John. Saya menghargai pujian itu. Anda mempunyai rasa gaya yang hebat, Ana. Itu bermakna banyak yang datang dari awak, John. Terima kasih. Awak selamat datang, Ana. Teruskan goyang jaket itu. Saya pasti akan. Terima kasih sekali lagi, John. Bila-bila masa, Ana. Selamat hari yang hebat. Awak juga, John. Berhati-hati dan kekal bergaya. Akan lakukan. Jumpa kamu di sekeliling, Ana. Selamat tinggal, John. Selamat hari yang indah. Pelajaran 20. Kami mempunyai permulaan yang sangat awal esok. Ana, kita ada permulaan yang sangat awal esok. Oh, betul-betul? Masa apa yang kita perlukan untuk bangun? Kita perlu bangun pada pukul 5 pagi untuk menaiki penerbangan kami. Itu agak awal. Kita harus tidur awal malam ini. Saya setuju. Kita perlu berehat yang cukup untuk perjalanan. Mari pastikan untuk menetapkan pelbagai penggera untuk bangun tepat pada waktunya. Idea yang baik. Saya tidak mahu tidur berlebihan dan terlepas penerbangan. Kita juga harus mengemas beg kami malam ini untuk menjimatkan masa pada waktu pagi. Pasti. Mari kita siapkan semuanya malam ini. Saya akan membuat senarai semak untuk memastikan kita tidak lupa apa-apa. Itu pintar. Ia akan membantu kita kekal teratur. Esok akan menjadi hari yang panjang, tetapi ia akan berbaloi. Saya tidak sabar-sabar untuk perjalanan kami. Ia akan menjadi pengembaraan yang menarik. Saya setuju. Mari kita tidur dengan baik dan bersiap sedia untuk hari esok. Kedengarannya seperti rancangan.
Selamat malam, Anna. Awak juga, John. Tidur dengan baik dan jumpa Anda pada waktu pagi. Jumpa esok, Anna. Perjalanan selamat.